Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah yang memberikan kepada kita kesempatan ini dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa kita dan Allah mengkabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita keselamatan di dunia dan akhirat. Dan sebelum saya mulakan pengajian pada hari ini, maka ingin saya maklumkan akan munasabah, yakni hari yang mana kita berada di dalamnya. Kita sedang berada pada hari Rabu yang merupakan hari Rabu yang terakhir dalam bulan Safar, dan dikatakan bahawasanya hari Rabu yang terakhir dalam bulan Safar adalah hari yang mana Nabi SAW keluar daripada kota Mekah dalam peristiwa hijrah, yakni beliau keluar daripada kota Mekah, yang mana pada malam itu beliau sedang berada di tempat tidurnya, dan datang ini pemuda-pemuda Quraisy ini untuk membunuhnya, dan dia telah memerintahkan Sayyidina Ali bin Abi Talib untuk tidur di tempatnya. Dan apabila mereka sampai ini ke rumah Nabi SAW, maka Allah Subhanahu wa taala menidurkan mereka, dan Nabi SAW ini membaca ayat dalam surah Yasin, wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa'arshaynahum fahum la yubsirun. Maka Nabi SAW keluar daripada rumahnya dalam keadaan mereka tidak menyadari, dan mereka dalam keadaan tidur. Maka peristiwa ini berlaku ini pada bulan Safar, dan pada hari Rabu yang terakhir di bulan Safar yang mana kita sedang ini berada di dalamnya. Maka para ulama kita menasihatkan ini kepada kita untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini agar Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada segala bala dan daripada segala bencana. Sebahagian ini daripada ulama-ulama kita salihin, yakni mereka mengatakan ada turunnya yakni bala yakni pada hari-hari seperti ini. Maka kita mengambil ini kesempatan ini untuk kita berdoa ini kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kita berdoa kepada Allah, insya-Allah mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita keselamatan. Amin ya rabbal alamin. Sekarang ini insya-Allah taala kita akan masuk ini kepada pengajian dalam kitab ini Bulughul Maram, dan insya-Allah sebelum kita memulakan pengajian kita pada hari ini, kita mengimbas ini sedikit apa yang kita telah membicarakan pada minggu yang lepas berkenaan ini dengan bab yang mana kita berada di dalamnya, iaitu bab ini salat al-Aidain. Bab ini yang berkenaan ini dengan salat ini kedua hari raya. Dan akhir sekali kita sedang ini membicarakan hadis ini yang diriwayatkan oleh Anas radhiyallahu an, yang mana beliau mengatakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yardu yaumal fitri hatta ya'kula tamarat. Yang mana beliau mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak keluar untuk menunaikan solat Idul Fitri sehingga ini beliau memakan beberapa buah kurma. Maka tamarat ini jamak bagi tamar, dan jamak ini dalam bahasa Arab yang paling minimum adalah 3. Maka disunatkan yang ini kita memakan ini kurma dengan angka yang ganjil, sebab selepas itu juga kita telah membaca hadis yang diriwayatkan ini oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam ta'liq dalam kitab Sahih Bukhari, dan juga disebutkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, yang riwayat Anas ini mengatakan wa ya'kuluhunna afrada. Nabi SAW ini memakan kurma dalam keadaan ganjil, ini minimum adalah 3, dan disunatkan kalau sekiranya seorang itu nak menambahnya, maka dia boleh memakan 5 ataupun 7 ataupun 9 dan sebagainya. Jadi sunnah Nabi SAW pada hari raya Idul Fitri adalah memakan yang sedikit sebelum keluar daripada rumah kita untuk menunaikan solat hari raya Idul Fitri. Dan berkenaan dengan hari Idul Adha, disunatkan kita memakan selepas kita melakukan solat. Ini berdasarkan dengan hadis ini Abu Buraidah Ibn Buraidah Hadis ini Ibn Buraidah
daripada bapanya bahawasanya Nabi SAW tidak keluar untuk Hari Raya Idul Fitri kecuali dia makan dahulu. Dan Nabi SAW dalam Idul Adha dia tidak memakan hatta yusalli, sehingga yakni dia melakukan salat. Maka disunatkan yakni kita memakan daripada udhiyah, yakni daging ini sembelihan di dalam Allahu Akbar. Minta maaf ya para jemaah sekalian, nampaknya tadi tidak ada suara ya, ada sedikit masalah teknikal ya. Saya ulang ini sekali lagi ini apa yang saya bicarakan tadi, disebabkan yakni software ini tidak ada audio tadi. Jadi apa tadi saya mengatakan, kita sedang ini berada pada akhir ini bulan Safar, dan kita berada ini pada hari Rabu. Dan hari Rabu ini merupakan hari Rabu yang terakhir dalam bulan Safar, dan ini merupakan hari-hari yang mana kita digalakkan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah yang ini selamatkan kita ini daripada segala bala ini dan bencana. Dan ini merupakan daripada yakni peristiwa yang mana Nabi SAW keluar daripada rumahnya pada malam ini hijrah. Maka beliau yang ini keluar dalam keadaan kaum Quraisy ini mahu membunuhnya, maka Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan Nabi SAW. Maka keluarnya Nabi SAW ini dikatakan berlaku ini pada bulan Safar, pada Rabu yang terakhir daripada bulannya. Kembali ini kepada kitab ini Bulughul Maram. Pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan bab ini salat ini al-Aidain, ini salat ini kedua hari raya. Dan kita membaca ini hadis Anas ini radhiyallahu an bahwasanya Nabi SAW memakan kurma, yakni sebelum ini dia keluar daripada rumahnya, dan lafaznya ala tamarat, yakni tamarat ini merupakan jamak ini bagi buah kurma. Maka disunatkan kita memakan buah kurma ini paling kurang sekali tiga yakni biji. Dan selepas itu kita ada riwayat ini dalam Sahih Bukhari daripada hadis ini muallaq yang disebutkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya, bahawasanya Nabi SAW ini ya'kuluhunna afrada, yakni Nabi SAW memakannya dalam keadaan ganjil, yakni disunatkan seseorang itu dalam memakan ini kurma pada pagi ini hari raya memakannya dengan angka yang ganjil. Yang minimum ini kalau boleh ini 3. Ini berdasarkan dengan lafaz ini hadis yang mana Anas ini mengatakan tamarat. Ini tamarat yang dijamak ini bagi tamar, dan jamak yang paling minimum dalam bahasa Arab adalah 3. Kalau sekiranya seorang itu mau menambah, maka dia menambah sama ada 5 ataupun 7 ataupun 9 dan sebagainya. Maka disunatkan kita memakan buah kurma sebelum kita keluar pada hari raya Idul Fitri, dan disunatkan kita makan yakni selepas ini kita pulang daripada melakukan salat di hari Idul Adha. Jadi di sini kita ada perbezaan berkenaan yakni dengan memakan pada hari Idul Fitri dan memakan yakni pada hari Idul Adha. Pada minggu yang lepas saya telah membicarakan tentang hikmahnya, kenapa disunatkan kita memakan yakni pada hari Idul Fitri. Maka tak perlu ini saya ulang, ini disebabkan masa. Dan juga kita baca yakni hadis Ibn Buraidah, ini saya membicarakan tadi sebabkan ini suara tadi ada masalah ya. Jadi saya ulang sekali lagi, hadis ini Ibn Buraidah bahawasanya dia mengatakan daripada bapanya bahawasanya Nabi SAW ini dia tidak keluar untuk melakukan solat Idul Fitri sehingga dia makan, dan bagi hari Idul Adha dia tidak makan hatta yusalliya, sehingga yakni dia melakukan solat. Jadi insya-Allah pada hari ini pengajian kita akan bermula pada hadis ini yang seterusnya. Hadis yang seterusnya diriwayatkan yakni oleh Ummi Atiyah. Jadi kita akan lihat ini di sini, yakni penulis ini mengatakan beliau mengatakan an Ummi Atiyah radhiyallahu anha qalat, daripada ini Ummi Atiyah radhiyallahu anha, dan Ummi Atiyah ini adalah daripada sahabiyah, yakni seorang yakni wanita di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak yakni berjasa yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau merupakan yakni wanita daripada kaum yakni Ansar, dan namanya adalah Nasibah. Ini Ummi Atiyah ini dia adalah gelarannya, tetapi namanya adalah Nasibah bintul Harith. Maka beliau terkenal yakni dengan wanita yang membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dalam peperangan,
yakni beliau keluar bersama para sahabat ini dalam peperangan dan dalam jihad ini fi sabilillah, dan beliau merupakan wanita yakni yang kalau zaman sekarang kita panggil medik. Kalau dalam medan peperangan itu ada orang yakni yang cedera dan sebagainya, maka beliau akan merawati mereka. Jadi beliau ini terkenal daripada wanita-wanita yakni yang merawati para mujahidin yakni fi sabilillah pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga beliau mahir ini dalam memandikan jenazah. Dan dikatakan anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Zainab radhiyallahu anha, apabila beliau meninggal dunia, maka yang memandikannya adalah Ummu Atiyah, dan para sahabat Nabi SAW mempelajari daripadanya tentang tata cara sunnah dalam ini memandikan jenazah. Maka beliau meriwayatkan dengan mengatakan qalat, yakni penulis ini mengatakan ini bahawasanya Ummu Atiyah yang ini mengatakan, ini qalat, ini dia mengatakan Ummu Atiyah, umirna an nukhrija al-awatiq wal huyyada fil 'idain. Yani dia mengatakan kami diperintahkan. Jadi di sini kita ada lafaz umirna. Yani dia mengatakan kami diperintahkan. Ini apakah ini yang dimaksudkan dengan kami yang diperintahkan? Yakni yang dimaksudkan di sini adalah yang diperintahkan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan mereka, yakni wanita-wanita pada ketika itu, untuk mengeluarkan al-awatiq. Apakah yang dimaksudkan dengan awatiq? Yang dimaksudkan dengan awatiq adalah wanita-wanita yang baru baligh. Yakni wanita-wanita yang baru baligh. Kalau dalam bahasa kita panggil anak dara. Yakni wanita-wanita yang muda, yang baru saja baligh, yang baru ini baligh, maka ini yang dimaksudkan ini dengan al-awatiq. Jadi wanita-wanita yang perawan ini dia terbagi kepada dua bahagian. Kita ada wanita-wanita yang perawan yang baru baligh, dan kita ada wanita-wanita perawan yakni yang sudah baligh, ini sudah lama, tapi ini belum ini disetubuhi. Tapi al-awatiq ini dia khusus ini bagi wanita-wanita yang baru baligh. Dalam bahasa Arab ini kita panggil al-fatayatul balighat. Ini seperti mana disebutkan oleh Syekh San'ani dalam kitab Subulus Salam. Ini apabila dia membicarakan ini tentang al-awatiq, yakni al-fatayat al-balighat, wanita-wanita muda yang telah baligh. Wal huyyad, yakni al-huyyad ini wanita-wanita yang sedang berada dalam keadaan haid. Jadi ini adalah golongan yang kedua. Yakni Ummu Atiyah mengatakan kami diperintahkan untuk mengeluarkan al-awatiq wal huyyad fil 'idain, untuk menghadiri salat kedua hari raya. Cuba kita bayangkan, yakni pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka memerintahkan wanita-wanita yang baru baligh, dan begitu juga wanita-wanita yang haid dalam hadis yang lain, wanita-wanita yang tua menghadiri kedua yakni salat yakni hari raya. Apa sebabnya ini dia mengatakan yashhadnal khair, yakni supaya mereka juga dapat bahagian yakni daripada kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka dapat mempersaksikan dan mendapatinya. Wa da'watal muslimin, dan mereka dapat mengaminkan doa orang Islam apabila mereka berdoa yakni pada hari raya. Maka berdoa ini pada hari raya, di mana kita lihat jemaah ini yang paling besar orang Islam dalam mana-mana kawasan, mana-mana negeri adalah jemaah hari raya. Sebab ini kesemua orang kampung yang lelaki secara khusus akan hadir ini di masjid-masjid. Kita lihat masjid-masjid kesemuanya yang penuh. Tidak ada masjid ini pada hari raya yang tidak akan menjadi penuh. Bahkan ini kebiasaan kita di Singapura, misalan masjid-masjid kita yang biasa melakukan solat 2 kali, ada masjid yang melakukan solat 3 kali. Di Masjid Khalid sahaja kita melakukan solat hari raya pada tiap-tiap tahun 2 kali. Dan pada solat ini yang pertama, jamaah yang ini melakukan ini solat hatta yang ini di jalan-jalanan, dan di jalan-jalanan yang ini di sebelah yang ini luar masjid. Begitu juga dengan masjid-masjid yang lain. Maka tidak ada syak ini pada hari raya ini, pada solat ini hari raya merupakan ini solat ini yang paling ramai orang Islam. Jadi apabila kita berdoa bersama, dan lebih-lebih lagi hari yang barakah,
kita baru habis melakukan puasa ini pada bulan ini Ramadan, dalam keadaan ini insya-Allah taala Allah mengampunkan dosa kita dan kita mengangkat tangan dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga pada hari raya Idul Adha, maka hari ini yang mulia yang mana kita mengenangkan kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dan kita berdoa kepada Allah dan kita bertaubat kepada Allah dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah hari-hari yang mana wajar ini bagi seorang muslim untuk mendapatkan bahagiannya daripada doa, daripada kebaikan yang Allah menurunkan dan rahmat Allah yang Allah memberikan ini kepada kaum muslimin. Maka pada zaman Nabi SAW, wanita-wanita juga menghadiri, walaupun ini mereka tidak melakukan salat seperti wanita-wanita dalam keadaan haid, mereka tidak dapat ini melakukan salat. Dan Ummu Atiyah ini mengatakan wa ya'tazilul huyyadul musalla, wanita-wanita yang haid ini mereka tidak masuk ini kepada kawasan yakni salat. Yang ini disebabkan mereka berada dalam keadaan haid, ini maksudnya mereka tidak melakukan salat, akan tetapi mereka menghadiri. Jadi di sini kita harus faham, walaupun yang ini seseorang itu dia tidak melakukan salat disebabkan dia tidak boleh melakukan salat, akan tetapi menghadiri salat hari raya dan menghadiri ini khutbah hari raya misalan, maka dia membawa yakni pahala yakni bagi orang yang menghadirinya dan mengaminkan doa. Tak semestinya seseorang itu dalam keadaan haid dia tidak boleh mengaminkan doa. Jadi ini yang berlaku pada zaman Nabi SAW, yakni wanita-wanita yang muda keluar daripada rumah mereka, begitu juga wanita-wanita yang haid, begitu juga yakni dengan wanita-wanita yang tua, mereka menghadiri yakni salat ini hari raya dan mereka sebahagian daripada mereka yang ini melakukan salat di belakang ini kaum yang ini lelaki. Tetapi di sini yang ini ulama kita mengatakan kalau sekiranya berlaku fitnah, dan ini disebutkan dalam mazhab al-Imam Syafi'i dalam kitab-kitab ini mazhab kita, kalau sekiranya yang ini boleh berlaku ini fitnah, kalau sekiranya wanita yang ini muda yang keluar dan boleh berlaku ini percampuran misalnya di antara lelaki dengan wanita, maka lebih afdal ini dielakkan, dan ini yang biasa kita mengamalkan ini di Singapura kita secara khusus. Dan disebabkan juga masjid-masjid kita kecil, berbeza kalau sekiranya kita ada tempat yang besar yang mana kita boleh segregate jemaah wanita di sini, jemaah lelaki di sana, maka tidak ada masalah ini kalau sekiranya kita melakukan sedemikian. Tetapi disebabkan golongan lelaki sahaja tidak ada tempat ini untuk melakukan salat, dan kalau sekiranya kita membenarkan ini wanita melakukan salat di masjid kita, maka dia boleh mendatangkan masalah tempat, dan juga yakni dia boleh mendatangkan percampuran di antara lelaki dengan wanita, maka ini tidak akan membaiki keadaan dalam keadaan seperti itu. Maka itu sebab yakni kita biasa tidak mengamalkan ini. Tetapi kalau ada sebahagian ini masjid ini misalan masjid yang besar seperti di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun di Timur Tengah misalan, masjid mereka sangat ini besar dan mereka ada tempat yang khusus ini bagi wanita, maka itulah perkara yang baik. Begitu juga sebahagian tempat mereka melakukan solat hari raya di tanah yang lapang. Jadi tanah yang lapang ini insya-Allah ini tidak ada masalah kalau diurus ini dengan baik, jemaah lelaki, jemaah wanita, maka ini adalah perkara yang digalakkan. Jadi beliau mengatakan wa ya'tazilul huyyadu al-musalla. Hadis ini muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari ini dan ini Imam Muslim. Maka di sini kita ada sedikit ini khilaf ini ulama berkenaan dengan kita ada ini khilaf ini ulama ini berkenaan ini dengan melakukan ini salat ini hari raya. Melakukan ini salat hari raya, apa yang ini hukumnya, dan begitu juga mengeluarkan wanita-wanita yang seperti mana yang ini disebutkan tadi, apa yang ini hukumnya. Maka berkenaan dengan salat hari raya ini kita ada sedikit ini perbezaan ini ulama. Kita di dalam mazhab ini al-Imam Syafi'i, maka kita mengatakan menghadiri ini salat hari raya ini dia hukumnya adalah sunnah muakkadah. Hukumnya adalah sunnah yang ini muakkadah. Ada sebahagian ini ulama maka mereka mengatakan melakukan ini salat ini hari raya ini hukumnya adalah wajib, dan sebab ini mereka mengatakan ini sedemikian adalah disebabkan mereka mengatakan Nabi SAW tidak pernah yang ini meninggalkannya. Akan tetapi kita dalam ini mazhab al-Imam Syafi'i, kita mengatakan ini hukumnya merupakan ini daripada
hukum ni merupakan daripada sunnah. Sebab Nabi SAW ada memberikan ini rahsah kepada beberapa ini sahabatnya untuk tidak melakukan ini solat ini hari raya, disebabkan mereka tinggal jauh daripada daripada Madinah ataupun jauh daripada masjid dan sebagainya. Maka ulama kita ini mengatakan ini perkara seperti ini menunjukkan bahawasanya melakukan solat raya ini hukumnya adalah sunnah. Dan berkenaan dengan keluarnya wanita, seperti mana saya mengatakan, kalau sekiranya berlaku fitnah, maka lebih afdal kita mengelakkannya. Maka kita kena balik kepada ini situasi. Dengan itu insya-Allah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Dan insya-Allah disebabkan masa kita berhenti di sini, dan kita akan sambung pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.